Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okey, tuan-tuan dan puan, pagi ini saya nak share satu modul yang sangat-sangat menarik ya. Saya harap kamu semua dapat ambil perhatian dan catatkan apa yang poin-poin yang saya nak share nanti. Okey, modul kali ini saya nak sentuh di bahagian bagaimana kita nak beriklan tepat pada sasaran yang kita ingin sampaikan iklan tersebut. Sangat penting kita sebagai usahawan yang buat bisnes, apalagi buat bisnes secara online, untuk kita buat iklan di mana kita post ataupun kita tujukan iklan tersebut, okey, tepat kepada sasaran audience yang kita nak sampai. Itu paling penting, alright, supaya iklan kita ni tidak sendu. Iklan sendu antara salah satu faktornya ialah kerana iklan tersebut tidak menepati sasaran. So bila tidak kena tepati sasaran, maka orang tidak react, orang tidak engage dengan iklan kita tu, okey. So pagi ni saya nak share pasal tools yang terdapat dalam Google. Alright, tools yang terdapat Google, tools ni percuma sahaja. Okey, percuma saja. So saya harap tuan-tuan dan puan dapat catat segala info tips yang saya bagi. Okey, hari ni saya nak cakap pasal Google. Okey, semua orang kenal Google kan? Okey, apa ni Google? Siapa dapat jawab? Apa ni Google? Ya betul, Google ni adalah enjin pencarian. Dan Google adalah enjin pencarian yang paling famous lah, yang paling top lah di dunia ni. Ataupun kita kenali sebagai Pak Google. Okey, Pak Google. Apa gunanya Google ni? Apa gunanya Google ni? Yes, Google ni kita guna untuk kita mencari maklumat, information, benda lah dekat Google ni. Lokasi lah, nama tempat lah, macam-macam lah. Kalau kita tidak pasti apa-apa benda yang kita yang kita fikir tapi kita nak pasti apa jawapan dia, nah kita biasanya ke Google. Dan dalam Google ni kita akan dapat jawapan dia. Bermacam-macam input yang kita boleh dapat dari Google ni. Okay, sama juga tujuan kita guna untuk bisnes kita. Alright, Google ni bukan dicipta untuk suka-suka, tapi memang ada kegunaannya untuk kita sebagai seorang bisnes usahawan, apalagi kita buat bisnes secara online. Okay, so tools yang saya mau bagi tahu dekat Google ni yang kita semua patut mahir. Taklah perlu mahir macam mana pun, tapi at least tahu explore nak guna tools dekat Google ni. Okay, antaranya adalah yang saya nak kongsikan adalah Google Trends. Google Trends. Apa ni Google? Apa ni Google Trends? Okay, kita type dulu Google Trends. Google Trends. Okay, mau tengok dekat screen ya yang saya share. Okay, Google Trends, type and then kita enter. Yang kita nampak paling atas tu adalah Google Trends. Okay. Right? Kamu boleh access Google Trends ni, kamu guna handphone pun boleh, guna laptop pun boleh. Yang ada laptop boleh guna laptop, yang tidak ada laptop guna handphone saja. Okey, guna smartphone kamu. Type Google Trends, enter, dan kamu akan nampak di atas ni Google Trends seperti dalam skrin ni kamu tengok. Okey, saya klik Google Trends. Okey. Google Trends. Alright. So, ini adalah layout paparan dekat Google Trends bila kita klik tadi. Okey. First thing first, yang perlu kamu setting adalah negara. Kalau dekat atas ni, yang nampak sebelah kanan ni ada Malaysia kan? Kalau keluar di sana selain daripada Malaysia, kamu tukar pergi ke Malaysia. Okey. Kamu klik dekat sini. Okey, kamu nampak banyak negara. Pilihlah. So kita pilihlah Malaysia. Kenapa? So kita berniaga di Malaysia. Kalau kamu berniaga dekat Singapura, pilih Singapura lah. Kalau Indonesia, pilih Indonesia lah. Okay, so sekarang kita dekat Malaysia, so kita pilih Malaysia. Okay, apa ni Google Trends? Okay, kalau kamu tengok dekat dia punya headline tu, explore what the world is searching for right now. Alright, kita tengah cari, kita mau explore. Apa kita mau tahu? Apakah benda yang orang search dekat Google ni sebenarnya? Apa yang orang search? Okay, kita sebagai orang bisnes, mestilah kita mau orang search tu berkaitan dengan produk kita, dengan niche produk kita. Betul tidak? Yes, betul. Okey, kita mau tahu, adakah produk kita ni ada permintaan? Ada orang cari tak secara online? Ya, itu kita mau tahu. Dan kalau ada pula, bagaimana pula kita nak gunakan data-data atau input yang dikeluarkan oleh Google Trends tersebut untuk kita penetrate iklan kita nanti.
Itu saya cakap tadi, bila kita beriklan, kita kena pastikan iklan tersebut sampai kepada sasaran yang kita ingin sampaikan. Kenapa iklan itu sendu? Sebab iklan tersebut tidak kena pada sasaran, tidak kena pada audience yang kita nak. Sebab tu dia sendu. Orang tidak engage. Alright? Okay, so apa kita perlu buat sekarang? Right? Okay, tengok dekat skrin ni. Kamu tengok, okay? Dekat sini, okay, contoh kamu, contoh kita bisnes tudung. Kita bisnes tudung. Alright? So, kita mau tahu, adakah orang search, adakah orang cari information pasal tudung ni? Sama ada kita baru nak mula bisnes tudung, kita baru terfikir mau buat, atau kita sudah buat bisnes tersebut, pun kita masih boleh gunakan Google Trends ni. Alright? So, dekat sini, contoh kita type tudung. Okay, keyword dia tudung. Kita jual tudung lah. Lagi satu tudung apalah, ini tudung. Alright, and then kita enter. Okay, kita enter. Okay, lepas tu kita akan nampak carta ni. Carta ni, kamu tengok kan? Dia sini, turun atas, turun bawah. Apa benda carta ni? Carta ni sebenarnya banyak input, banyak maklumat yang kita boleh dapat. Alright, kalau betul dekat atas ni pula, Malaysia, negara kita lah, past day. Ini chart ni adalah dalam sehari. Dari kemarin sampai hari ini. Alright, yang ni kita tak perlu usik lah. So kita tengok dulu, ini tudung yang kita search ni adalah tudung. Kita tengok dulu dalam, kita tukar sini time frame dia, kita tukar pergi ke past 30 days, dalam sebulan. Kita mau tengok dalam sebulan ni, ada tak orang cari pasal tudung ni sebenarnya? Kalau tengok dekat carta ni, memang tudung ni antara produk yang orang memang cari. Minat orang, interest over time tu maksud dia. Minat orang mencari, search dekat Google pasal tudung ni memang tinggi lah. Kamu tengok mana-mana di atas 50 tu memang dianggap tinggi sudah. 75 dekat 100 tu, kamu tengok ni, 75 dekat 100 ni memang sangat tinggi lah. Sangat tinggi. Alright, so apa kita boleh pada data ni? Kita mau tengok sini data ni ialah maksud dia di sini kita nampak input di mana orang memang ramai mencari tudung. Dalam masa sebulan. Permintaan tu tinggi. Orang search dekat pasal tudung yang sangat tinggi. Itu pertama. Nanti saya akan masuk lebih terperinci. Kita scroll ke bawah pula, kita nampak interest by sub-region. Maksud dia di sini ialah minat orang yang mencari dekat Google ni pasal tudung ni. Dia beritahu dekat negeri mana. Terengganu, Perlis, Kelantan, Pahang, Kedah. Bagi saya mana-mana interest di atas 80 memang kira tinggi sudah. Dekat sini kita beri contoh adalah Terengganu. Terengganu ni antara negeri yang paling top search dekat Google pasal tudung. Tidak kisahlah sama ada dia nak beli tudung ke atau dia nak beli borong pasal tudung ke, tapi yang kita tahu Terengganu adalah negeri yang paling ramai orang search dekat Google pasal tudung. Dan kita yang lebih menarik lagi, ini negeri kan, kita boleh perincikan dia lagi dia. Kita klik ke Terengganu ni. Kita klik dekat Terengganu ni. Maka kamu akan nampak dekat bawah nanti lokasi atau kawasan atau daerah-daerah yang mana paling ramai orang search dekat Google. Kalau mau tengok dekat maps ni pun dia point dekat Terengganu. Kamu nampak sana ialah Permaisuri. Antara di Terengganu yang kawasan yang paling ramai orang search pasal tidak pasti kenapa. Mungkin kawasan Permaisuri ni penduduk dia memang obses dengan tudung ke, tidak pasti. Sama ada mereka ni suka pakai tudung ke, sama ada mereka ni memang banyak berjual tudung ke, tak pasti. Tapi yang kita tahu, Permaisuri di Terengganu adalah kawasan yang memang ramai orang search dekat Google mengenai tudung. Alright, ini tengah-tengah. Kita scroll ke bawah lagi. Menarik kan? Best kan? Kita dapat tahu data ni, nanti saya tunjukkan. Kita dapat tahu lokasi. Dan di bawah ni pula kamu nampak topik-topik yang orang search pasal tudung. Top clothing. Tidak pasti apa maksud dia top clothing ni. Breakout maksud dia memang terlalu ramai orang search. Black color. Ini maksud dia ialah orang cari. Orang search tudung ni warna hitam. Tidak pasti kenapa mencari warna hitam. Saya pun tidak pasti. Color. Maksudnya orang mencari tudung ni, topik yang orang search dekat Google ni adalah topik-topik mengenai color, warna tudung. Ini topik-topik ni nanti ada kaitannya. Kenapa kita tunjukkan? Apa pentingnya? Alright. So, kita balik ke atas. Sekarang kita tengok pula
Kita tukar time frame dia. Okey, kita tukar time frame dia. Kita back dulu. Okey, kita back. Okey. Alright. So, Malaysia kan. So, sekarang past tu dia kita tukar pergi ke past day. Tukar pergi ke past day. Kenapa kita tukar past day? Sebab kita mau tahu sebenarnya dalam satu hari itu pada waktu bilakah orang di Malaysia ni mencari pasal tudung. Okey, pada waktu bila? Pada jam berapa orang mencari tudung ni sebenarnya dekat Google ni. Itu penting. Input ni penting supaya bila kita tahu masa bila orang tengah high yang banyak mencari pasal tudung di Google, maka kita punya iklan tersebut kena ikut masa tersebut. Barulah kena sasaran dia. Alright? Kalau kita post iklan pada waktu yang sendu, iklan kita pun sendu lah. Alright? Okay, so kita tengok. Kalau mau jalankan cursor kamu ni, ini past day dalam sehari. Ini kemarin sampai ke hari inilah. Kamu tengok dekat sini, mana-mana yang di bawah 50 tu maksudnya kurang lah. Kurang orang mencari dekat Google ni pasal tudung. Tapi di atas 50 ni memang kira banyak. Kalau kamu tengok sini, kenaikan mula 50 ni pada pukul berapa? Okay? Pada pukul 12.40 pagi. Mau dekat 1 pagi. Terkejut kan? Kan? Waktu kita tengah tidur di ulit mimpi yang enak, orang masa tu tengah search sebenarnya dekat Google tentang tudung. Okey, kamu tengok dekat sini naik pergi 1.4 pagi dan paling kemuncak 100% adalah pada pukul berapa ni? 2.40 pagi ataupun pukul 3 pagi lah kita boleh cakap. Okey, terkejut kan? Dulu kita cakap kalau waktu malam tidak ada orang online, orang tidur, tapi sekarang sudah terbalik. Waktu inilah orang bangun pagi dan cari Google. Okey, cari Google apa semua. Okey, untuk maklumat tentang tentang tudung. Mungkin pada waktu ni musim puasa, bulan puasa, mungkin waktu ni orang masih berjaga lagi lah sahur apa semua kan. Tapi kalau boleh tengok data-data sebelum ni pun, yes, kebanyakan yang menunjukkan ramai mereka yang search pasal produk-produk tudung ni memang di antara waktu tengah malam. Waktu tengah kita tidur. Okey, kamu tengok sini, kemuncakan dari pukul 12.40. Okey, lepas tu dia mula turun, turun sampailah. Okey, kamu tengok dia di bawah 50, start sudah berapa? Jam berapa? Okey, jam 5.30 pagi. 5.30 pagi yang mau tengok dia turun sudah. Waktu tengah hari pun dia masih di bawah 25. Okey, ini input yang ditunjukkan oleh Google dalam Google Trends ni. Mungkin pada waktu ini, waktu yang sendu ni ialah waktu mereka bekerja, mungkin berniaga, so fokus dengan berniaga apa semualah. Okey, dan kamu tengok hari ini dia akan naik semula dan dia akan mula naik ke atas semula. Waktu pagi itulah dia akan kemuncak balik. Okey, so ini kita dapat simpulkan pada waktu tengah malam ni 12 pagi sampai ke 3 pagi adalah waktu di mana orang paling aktif dekat Google mencari tentang produk ataupun niche tudung ini. Okey, menarik kan? Yes, menarik. Sangat menarik sebenarnya. Adakah ini berguna untuk kita punya input untuk bisnes kita? Yes, sangat-sangat berguna. Okey, bila kita orang bisnes, kita kena tahu input-input ni semua. Saya cakap tadi supaya iklan yang kita siarkan, yang kita post tersebut kena pada waktu dia, masa dia, sasaran dia, lokasi dia, kena. Baru iklan kita tidak sendu. Okey. Okey, yes. Soalan tu macam mana kita nak macam mana kita nak beriklan pada waktu tengah pagi kita waktu tidur. Yes, soalan ni memang sangat popular lah. Alright, tak apa, saya akan share sebentar lagi macam mana cara dia. Saya akan share. Ya, kita menggunakan tools zero cost marketing saja, jangan risau. Alright, insya-Allah kamu akan dapat manfaat dan benda ni apa yang saya share sangat mudah kamu faham. Okey, yang penting kamu kena praktikkan. Okey, kena praktikkan. Okey. Kalau kamu sudah tahu masa dia, okey, 12 pagi sampai pukul 3 pagi. Alright, sekarang pergi ke bawah dan kamu nampak seperti yang saya beritahu tadi, Terengganu adalah negeri yang paling banyak orang yang paling banyak orang search dekat Google mengenai produk tudung ataupun niche tudung ni. Tapi kita mau spesifik lagi. Kita mau tahu spesifik lagi Terengganu dekat sebelah mana. Okey, so kita klik dekat dia. Okey, klik dekat dia. Okey, kamu search, kamu nampak sendiri di situ ialah kawasan antara yang 100% adalah Ajil di Terengganu. Kedua, Kemasik, Kijal, Jerte,
Kuala Berang. Ini Terengganu lah. Kamu tengok map ni pun, kamu nampak dia di kawasan Terengganu. Jadi, lokasi Ajil ni, Terengganu ni, adalah kawasan yang paling ramai orang aktif search dekat Google, dekat Pak Google, mengenai tudung. Tidak pastilah apa sebab dia, sama ada mungkin Ajil ni memang kawasan orang penjual tudung kah, memang orang Ajil memang suka pakai tudung kah, tidak pasti. Tapi kita tahu input yang diberi oleh Google Trends ialah Ajil adalah kawasan yang paling aktif orang search dekat Google, iaitu mengenai produk tudung ataupun niche tudung. Berguna kan phone ni? Yes, sangat berguna. Okay, dan apa yang kita boleh buat dengan data ni? Yes, nanti saya akan tunjukkan nanti macam mana cara dia. Okay, kita scroll ke bawah lagi. Kita scroll ke bawah lagi dan kamu akan nampak topik-topik yang berkaitan dengan tudung yang orang search dekat Google. Okay, adaptation arts, entah pasti apa sebab dia. North Carolina US State, mungkin mesti ada sebab dia kenapa dia ada kaitan dengan topik tudung. Teaching, ya, tidak pasti, mungkin teaching, mungkin orang tanya mencari bagaimana cara untuk kita buat tutorial pakai tudung kah, tidak pasti apa. Brown color, orang banyak mencari tudung dekat Google pada waktu ini adalah dekat Ajil, dekat Terengganu, ialah color warna perang, brown. Aryani, mungkin orang tengah mencari tudung-tudung sejenis macam Aryani ni tudung. Itu maklumat yang kita dapat atau input yang kita dapat daripada Google Trends ni. Dan kamu tengok sebelah dia ni pula, sebelah kanan ni pula, related queries ialah tudung bawal. Maksud dia di sini ialah orang yang bertanyakan soalan mengenai tudung bawal ni lah. Topik dia punya point, key point ni ialah tudung bawal. Okey, tidak pasti kenapa tudung bawal. Mungkin tudung bawal ni popular dekat area Terengganu, tidak pasti ya. Tapi kita tahu queries dia ialah tentang tudung bawal. So kalau kita sebagai seller tudung, usahawan tudung, maka kita kena ambil input-input ni semua. Okey, kalau contohlah tudung bawal orang cari kan. So kita mungkin boleh buat survey tentang tudung bawal. Kita mungkin terfikir untuk hasilkan tudung bawal, atau kita mau beli dekat pemborong tentang tudung bawal. So kita tahu tudung bawal ni adalah antara topik yang paling ramai orang search dekat Google, dekat Terengganu. Alright, brown color Aryani. Okay, so mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh mencari, okay, cari tudung-tudung yang mungkin berwarna coklat. Sebab ramai orang search dekat Google Terengganu ni pasal brown color. Aryani topik, Aryani tudung Aryani. So jenis-jenis tudung Aryani. Right? Itu data dia. Okay, kita balik ke atas dulu. Okay, tak apa, slowly. Okay. Okay. Tengok dekat atas ni pula. Okay. Kamu seperti masa yang saya beritahu tadi, alright, kita tengok past day ni dekat dekat Terengganu kan. Okey, dekat Terengganu, okey, kamu nampak time frame yang mereka paling ramai search dekat Google ialah bermula 50 sini, 1:30 pagi sampai ke jam berapa? 2-3 pagi lah. Okay, baru dia mula menurun. 2 pagi. Di sini kalau kamu tengok pun, dia cursor pun pukul 3.45 pagi pun masih lagi ramai orang search pasal tudung. Okay, kamu gerakkan cursor kamu ni, mouse kamu ni, kamu nampak 4 pagi. Okay, dan dia mulai menurun. Okay, waktu pagi ni, waktu siang dia mula menurun. Okay, cuma waktu sini kamu nampak 7 malam, dia mula naik balik, tapi sebenarnya dia tidak naik lah, tapi yang paling ramai orang tengok adalah pada waktu ini. Okey, daripada pukul berapa? 12 pagi, 1:20 pagi start sampailah pukul 3 pagi. 4 pagi lah. Pasal sini pun sampai 4 pagi kan? Yes. Okey, so kita tahu jam 1 pagi adalah sampai hingga 4 pagi adalah waktu di mana paling ramai orang Terengganu aktif dekat Google mencari produk-produk tudung ataupun niche-niche tudung ni. Berguna tak input ni? Yes, kan? Sangat berguna. So, apa kita mau buat? Apa kita boleh buat dengan, kita sudah tahu masa ni, masa paling ramai orang aktif dekat Google. So, apa yang kamu boleh buat dengan masa ni? Apa yang kamu boleh buat dengan bisnes kamu? Apa? Cuba share. Okay? Ya, salah satu input berguna kita boleh guna daripada data ni ialah kita, bila kita beriklan, kita kena iklankan pada waktu ini. Pada waktu ramai mereka berada dekat online, dekat Google mencari tudung. Okay.
kita post pada iklan kita pada waktu ini. Okey, tapi macam mana mau post? Kita waktu ni sudah tidur. Yes, soalan yang paling bagus. Okey, itu saya mau share nanti apa tools yang kita boleh guna nanti. Okey, ada beberapa tools ya yang percuma kita boleh guna post pada waktu kita tidur, tapi post tu pun keluar juga. Iklan kita pun keluar juga. Okey? Alright. So ada soalan juga mengatakan Google dengan Facebook dua benda berbeza. Okey, betul, tetapi kebiasaannya, even saya sendiri pun bila saya search Google, saya pasti akan cari di manakah Facebook page dia. Itu biasa saya akan buat. So bila kita Google sekali, dia akan keluar sekali dengan page Facebook kita, keluar juga. Okey, so bila orang online Google, dia pasti akan online Facebook juga, pasti punya. Okey, itu saya confirm. Alright? So that's why lah input ni sangat berguna. Okey? Okey. So macam mana kita nak gunakan masa ni? Okey, macam mana kita nak gunakan masa ni? Okey, antaranya ialah macam mana kita nak gunakan masa ni, okey, untuk kita post iklan kita sedangkan kita sedang tidur kan? Okey, antaranya ialah kita menggunakan Facebook lah. Okey, kita menggunakan Facebook tapi kita menggunakan dia punya apps iaitu Meta Business Suite. Ataupun dulu dikenali sebagai Facebook Page Apps. Dulu lah, sekarang tukar nama pergi Meta, sudah ditukar Meta Business Suite. Okey, kalau kamu guna Facebook dan kamu ada create Facebook page, okey, saya harap tuan-tuan perempuan semua sudah ada page masing-masing ya. Okey, kalau tidak ada page masing-masing, nanti selepas ni kita akan tunjukkan cara nak create page masing-masing. Sebab penting untuk orang bisnes ada Facebook page masing-masing. Sangat penting ya, bila buat bisnes, mesti ada Facebook page. Jangan hanya menggunakan Facebook personal sahaja. Sebab Facebook personal, features dia sangat terhad. Tapi bila kamu guna Facebook page, dia punya features, banyak tools yang kamu boleh guna secara percuma dan sangat baik. Sangat menarik untuk bisnes kita sebenarnya. Okey, harap faham semua. Okey. So bagi mereka yang sudah buat Facebook, yang sudah ada Facebook page masing-masing, alright, kamu kena install apps ni iaitu dipanggil sebagai Meta Business Suite. Okey, Meta Business Suite. Alright. Okey, saya tunjukkan sebentar ya. Okey. Sebentar ya. Saya kena share screen dekat phone saya. Okey So dekat skrin ni adalah saya punya handphone. Dan kalau kamu mau download apps ni, ya, business apps, business suite ni, kamu boleh download menggunakan handphone lah. Okey, rupa dia macam ni. Nampak tu? Okey, business suite ni warna putih, logo putih ni. Okey, kamu boleh download menggunakan handphone. Sama ada kamu guna Android ataupun kamu guna iOS, iPhone ke guna App Store ataupun guna Play Store, download percuma sahaja. Jadi saya sangat-sangat tekankan, saya sangat-sangat galakkan, sarankan kamu kena install apps ni. Okay? Tapi sebelum install kamu kena create page kamu dululah. Kena create dulu Facebook page kamu. Okay? Alright, so contoh saya masuk sekarang dekat apps ni. Okay? Okay, contoh Alright. So ini adalah page saya lah, Facebook page saya. So macam mana kita mau tadi kan kita cakap kita mau orang tengah online Google pasal tudung pada waktu 1 pagi sampai 4 pagi sedangkan kita sedang tidur. Macam mana kita nak post iklan tersebut? Yes. So jawapan dia ada pada apps ni. Okay, kenapa? Pasal dekat apps ni kamu boleh buat apa? Kamu boleh buat schedule post ataupun post berjadual. Okay, tolong tulis boleh buat schedule post ataupun post berjadual. Kamu tidurlah. Okay? Kamu tidurlah. Tapi kau punya iklan akan keluar otomatik secara sendirinya. Schedule post dia panggil. Alright? So macam mana kita mau create dia? Okay? Okay. So dekat apps nanti dia akan macam ni. Kamu akan klik create post.
Okey, dekat apps ni kamu boleh post terus sekali, dua dekat page dengan Instagram kamu. Kamu kena connect lah. Kamu kena connect. Yang belum lagi dapat connect, nanti selepas ni saya akan tunjukkan macam mana cara kita nak connect dia page dengan kamu punya Instagram. So bila buat posting, dia sekali keluar dekat page, keluar dekat Instagram baru keluar. So kamu tak perlu buat asing-asing page dulu, Instagram baik buang masa kan. So dia sekali. Okey. Contoh, ini contoh lah copy saya testing. Contoh, saya just tunjukkan kamu cara nak buat schedule post ni. Testing. And then, apa perlu buat? Kamu sudah masuk copywriting, kamu sudah masukkan gambar, kamu klik next. Kamu klik next. Bila kamu klik next tu, di atas sebelah kanan ada klik button publish kan? Sebelum kamu klik button publish tu, kamu tengok di bawah dia tu scheduling options. Scheduling options. Dia ada publish now, save as draft ataupun schedule for later. So kita pilih apa? Yes, kita pilih schedule for later. Klik schedule for later. Di sana nanti dia akan keluar bila kamu post. Hari ni atau bila. Kamu klik dekat today tu kan, dia akan keluar jadual. Contohlah kita nak pilih 29 bulan. Kita pilih, kita klik OK. Dan masa tu pula mau jam berapa keluar. Tadi kita cakap tadi pukul 1 pagi kan. Taruhlah kita nak beriklan pada pukul 2 pagi. 2 AM kan, 00, 2 pagi. And then kita klik OK. Lepas klik OK, kita tahu iklan kita akan keluar pada besok pada jam 2 pagi. Kamu klik button schedule. Bila klik button schedule nanti, maka iklan kamu tu sudah ready untuk keluar di page kamu pada jam 2 pagi besok. Apa yang menarik dengan schedule post ni dekat apps Business Suite ni, Facebook ni, kita boleh setkan iklan kita seberapa banyak yang boleh. Dia tidak ada limit. Contohnya, kamu mau iklan besok, kamu mau iklankan 8 set iklan. Pada waktu ramai orang dekat Google kan, 1 pagi sampai 4 pagi. 8 set. Daripada 1 pagi, 1.30 pagi, 2 pagi, 2.30 pagi, 3 pagi, 3.30 pagi, kamu set. Yes, boleh. Kamu buat satu lah. Buat satu-satu. Contohnya set pertama iklan pukul 1 pagi. Set, klik schedule. Lepas tu, pergi lagi balik dekat schedule, pergi lagi balik dekat page tadi. Buat lagi. And sampai tempat sini tukar masa dia pula jam 2.30 pagi. So, klik schedule. Lepas tu buat lagi. Boleh buat beberapa set, tidak ada masalah. Contohlah hari ini 2 pagi kan saya sudah buatkan contoh. Lepas tu saya balik lagi ke page saya. Sama juga saya type semua copywriting, masukkan gambar saya, and then saya klik next, and then saya akan pilih schedule for later. Schedule for later ni di bawah ni schedule for later. And then pilih lagi tomorrow. Tomorrow, klik OK. Pilih pula masa pukul 2.30 pagi pula. Klik OK. And then schedule. Lepas set ni, buat lagi satu lagi. Sampai cukuplah berapa set yang kamu nak buat. Yes. So, kamu tidur pun tidurlah. Yang penting iklan kamu keluar pada waktu yang sudah kamu setkan tersebut. Alright? Tapi perlu diingatkan juga, tips yang begitu bila kita post, pastikan kita post bergambar, ada image. Jangan kosong begitu saja, mesti ada image. Ini contoh, saya bagi kamu contoh. Tapi kalau kamu post iklan kamu yang sebenar, pastikan ada image, ada gambar lah. Gambar. Kenapa gambar? Sebab gambar tu adalah umpamanya umpan. Besok kalau orang scroll di newsfeed dekat Facebook, bila ada gambar, image ke video ke, kadang orang tertarik nak tengok. Dia akan stop tengok kita punya iklan. Itu sebabnya perlu ada image. Tarikan dia. Alright? Boleh? Itu satu contoh cara bagaimana kita nak buat schedule post. Alright? Boleh ya? Alright, so itu pertama. Alright? Kita kembali kepada ni. Google Trends kita. Kita bagi pada Google Trends kita. Masa kita sudah dapat tahu. Kita sudah tahu masa. Macam mana kita membuat iklan. Ini yang saya share ni pasal berkenaan dengan zero cost marketing. Belum lagi baru bayar. Kalau berbayar lagi menarik lah. Contohnya kita menggunakan Facebook Ads. Iklan berbayar Facebook. Tapi itu berbayar pun kira murah. Berbayar ni jangan kamu ingat harga mahal, tidak. Sebenarnya bila kita spend duit kita untuk beriklan secara online, dia lebih murah sebenarnya. Lebih murah berbanding kita buat secara offline. Offline apa? Contohnya kita print, gantung banner, edar flyer, semua tu lagi mahal. Kenapa? So nak design banner. Kalau kita tidak tahu nak design banner, kita nak suruh orang, kita upah orang buat pun dia charge.
Satu baru dia design, print pun kita kena bayar lagi. Betul tidak? Yes, betul, kena bayar lagi. Sudah okey, sudah design, print sudah ni. Mau gantung, kita dah reti mau gantung, kita suruh orang gantung, bayar juga. Satu hal. Satu hal lagi, bila kita nak gantung, kita mesti mendapat permit daripada majlis daerah kan? Minta permit kena bayar. Bayar lagi, kos lagi mahal. Setuju atau tidak? Yes. Okey, so itulah kita spend duit kita untuk marketing dalam cara online ni sebenarnya lagi murah berbanding kita buat spend secara offline sebenarnya. Alright? Okay. So next, okay, kamu sudah tahu masa, jam berapa, kamu sudah tahu macam mana cara kamu mau buat schedule post kamu. Alright? Sekarang kita pergi ke bawah. Kita tengok bawah, kita tahu di Terengganu ni Ajil adalah kawasan di mana paling ramai orang online aktif dekat Google mencari topik atau mencari produk-produk tudung atau niche-niche yang berkaitan dengan tudung. So apa cara kita nak, apa gunanya maklumat ni? Apa gunanya lokasi kita ni? So apa kita perlu buat? Apa kita boleh buat dengan maklumat, dengan kawasan ni? Apa kita boleh buat? Cuba share siapa yang dapat tangkap. Apa kita boleh guna? Apa manfaatnya kita dapat tahu lokasi ni? Antaranya ialah dengan adanya lokasi ni, maka dekat Facebook personal lah, kita ada features dinamakan sebagai groups, betul? Kan? Sesiapa yang tidak ada Facebook, berniaga tapi tidak ada Facebook, sangat rugi ya. Jadi saya recommend, tolong install Facebook dan tolonglah explore features-features yang percuma ni, zero cost marketing dekat Facebook, dan gunakanlah dia untuk tujuan iklan bisnes kamu. Kalau kamu kata mau bayar lagi, ini yang free pun kalau kamu tidak guna, kalau kamu tidak explore, bagaimana kamu nak majukan bisnes kamu? Kan? Alright? So kita tahu dekat Facebook ada groups. Dekat Facebook ni ada groups, apa fungsinya? Saya tunjukkan, saya tunjukkan sebentar. Saya tunjukkan. Lihat pada skrin, So sekarang tengok dekat skrin ni, ini adalah font saya. Kamu nampak apps saya punya Facebook warna biru tu, di atas tu warna biru. So kita masuk dekat Facebook. Masuk dekat Facebook. Alright, dan dekat Facebook dia ada ruangan dipanggil sebagai groups. Groups kan? So kita search ke groups tersebut dekat sini kan? Kamu nampak groups. Kamu nampak groups. And then kamu klik groups di sana. Ada klik dekat grup sana. Lepas tu macam mana kita mau cari kawasan tu? Macam mana kita mau cari? Kita tahu Ajil adalah kawasan lokasi Terengganu yang paling ramai orang aktif di Google mencari tudung. So macam mana kita nak cari Ajil tu? Kita pergi dekat atas sebelah kanan tu, penjuru tu ada apa tu? Skanta tu, search kan? Search, kita klik sana search, kita klik sana Ajil. And then kita klik search lah atau enter. Dan kamu akan nampak grup-grup di sana. Warga Ajil Terengganu, Ajil, Pekan Ajil Berniaga. Ini adalah grup-grup yang direka di kawasan Ajil. Best tak? Yes, best kan? Memang sangat berguna. So apa perlu buat dengan grup ni? Di sinilah kita join grup-grup Ajil ni. Walaupun kita ni bukan di Terengganu, kita tinggal di sana di Teluk Intan, Perak. Kita tinggal sana Johor, kita tinggal sana Sabah, Sarawak. Tapi kita masih boleh join grup ni. Boleh, join saja dan dia hanya percuma. Kamu klik see all ni, kamu nampak banyak lagi grup-grup Ajil. Ikutlah grup-grup ni. Warga Ajil, Pekan Ajil Berniaga. Kalau patut berniaga lagi lah kamu bukan ikut. Kamu tengok dia punya members, ramai-ramai ni kan, 4,000 mungkin okey lah, 5,000, 11,000. Kemudian Sejahtera, grup bisnes Ajil 1,600. Join saja. So dia percuma. Tidak perlu bayar apa-apa pun. Nak join grup bukan perlu bayar apa-apa pun, dia free. So join lah. Tak ada rugi pun kita join. Untuk bisnes kita kan, join semua. Tidak kisah apa grup pun. Ajil delivery makanan. Yes, ini pun kita patut join saja. Alright. Setelah kamu join, nanti kamu klik button join tu, bila admin approve sudah kamu sebagai member dia, maka kamu sudah boleh beriklan dekat grup tersebut. Percuma.
Habis ke tidak? Yes, kamu iklanlah apa saja pun dekat sana. Alright? So, kalau kita berjual dekat tudung, kita tahu Ajil di Terengganu adalah kawasan yang boleh aktif Google pasal tudung, dekat Google, maka kamu post lah yang kamu kan jual tudung, kamu post lah iklan kamu dekat Terengganu, dekat grup Ajil ni. Post lah. Copywriting kena ada dan juga kena ada sekali image. Jadi, bila post pergi grup ni, gambar atau image mesti wajib ada. Dan kalau boleh kita mau gambar atau image yang menarik perhatiannya. Okay, supaya bila orang scroll Facebook dia nanti, bila dia nampak gambar-gambar tudung ni, okay, dia tertarik dan dia akan tengok apakah iklan kamu ni. Itu sangat penting ya. Sangat penting. Alright. Okay, soalan. Berapa kali kah nak post pergi grup? Ini penting. Sangat penting. Okay, saya bagi tips. Kalau nak beriklan dekat grup, Facebook groups, jangan hanya sekali saja. Kalau hanya sekali saja, orang tidak akan nampak iklan kamu. Kenapa? Sebab contohlah, kamu post iklan kamu dekat Ajil Terengganu ni pada pukul 10 pagi. Pada waktu kamu post 10 pagi ni, mungkin ada 150, mungkin ada 50 orang, 100 orang, mungkin ada 200 orang juga post pada waktu jam 10 pagi. So, bila serentak masuk pergi grup, kamu punya iklan mungkin akan berada dekat bawah sudah. Orang tidak nampak. Tidak mungkin orang akan scroll habis grup. Tidak mungkin. Paling-paling pun mungkin dalam 3-4 kali scroll pun orang sudah stop sudah. Sebab tu kita kena, saya recommend adalah kita kena post di grup sekurang-kurangnya 3 ke 4 kali sehari. Itu minima. 3 ke 4 kali sehari. Pagi, tengah hari, petang, malam. Malam mesti wajib post. Jangan tidak post. Okey, kalau dapat lebih lagi bagus. Soalan. Adakah kita menggunakan post iklan yang sama, post ataupun tukar-tukar? Terpulang dengan strategi masing-masing. Kalau kamu mau guna iklan yang sama dari pagi sampai malam, iklan yang sama saja pun tidak masalah. Teruskan. Sebab apa? Bila kita post sekali, tidak mungkin orang akan nampak semua iklan kita. Orang mesti ada yang terlepas juga. So, kita post iklan yang sama pun tidak masalah. So, okay. Alright? Tapi kalau nak ubah-ubah iklan tersebut, kalau kamu ada masa, ubah gambar kah, ubah copywriting, pun tidak masalah. Boleh juga. Alright? Yang pentingnya minimal 3 ke 4 kali sehari. Itu sangat penting. Alright? Dan mesti bergambar. Alright? Part copywriting nanti saya akan tunjukkan selepas ini nanti modul yang satu lagi. Jangan risau. Saya akan tunjukkan cara bagaimana kita nak create satu copywriting yang menarik. Okay? Yang menarik, yang tepat dengan format yang kita mahu. Okay? Itu adalah kegunaannya. Okay? Okay? Kita balik kepada ni. Google Trend. Okey, itu kegunaannya untuk maklumat-maklumat ini pun lokasi yang kita dapatkan. Lepas kita sudah Ajil, kita pergi lagi ke Masik sama juga. Kita cari lagi, pergi ke Facebook groups, kita klik groups, kita klik search ke Masik, keluarlah senarai grup-grup ke Masik, joinlah grup-grup ke Masik ni juga dan mulalah beriklan. Yalah, kalau kita baru berniaga ni, kita kena banyak kerja sikit lah kan, nak buat iklan apa semua ni kan. Yes, itu sudah semestinya lah. Macam saya dulu bermula bisnes juga begitulah. Saya lah kuli, saya lah juga bos. Jadi terpaksa sebab kita baru nak bermula kan, belum ada cukup duit lagi modal untuk kita ambil pekerja, bayar pekerja untuk buat benda-benda ni semua. Tapi bila sudah bisnes kita sudah grow, kita sudah ada modal, kita sudah ada untung konsisten, maka kita bolehlah ambil pekerja dan upah mereka pula buat benda-benda ni semua. Untuk starting, yes, tidak apa, kita penat dahulu. Alright? Alright, pilih ya. Okay, faham kan? Okay, seterusnya kita pergi bawah nanti. Kamu tengok bahagian topik-topik ni lah. Saya cakap tadi, alright, topik-topik ni sangat berguna. Alright, contohnya kamu cakap tudung tadi, kamu ingin kamu nampak, okay, kamu tahu, sekarang ni dekat Ajil ni ramai orang cari color brown. Orang search pasal color brown. Biasanya bila orang search color ni, maksudnya diorang suka minat color tu lah kan? Kan dominant color tu kan. So kita pun berusaha untuk dapatkan tudung-tudung ataupun kita hasilkan tudung kita yang warna brown color ni. Aryani topik contohnya. Okay, mungkin orang suka mencari topik, suka beli tudung-tudung jenis-jenis Aryani ni. So kamu search dekat Aryani punya page, apa tudung dia yang terkini, yang trending sekarang. Mungkin kamu boleh hasilkan tudung yang mungkin hampir serupa dengan Aryani punya design yang orang cari. Yes. Okey, kamu boleh guna itu. Dan input ni pula, kamu boleh guna di bahagian nanti bila kamu guna yang berbayar, iklan berbayar Facebook. Kamu boleh gunakan dalam details targeting ataupun kita panggil sebagai interest dekat Facebook Ads nanti. Itu setting lain, itu untuk modul lain.
kamu tu perlu pening dahulu, kamu hanya perlu tahu dahulu, belajar tentang zero cost marketing dulu. Part yang berbayarnya nanti, saya akan terangkan kamu dalam modul yang lain. Okey, yang penting ini kamu perlu faham, perlu hadam dulu. Okey, tudung bawal. Kenapa orang cari tudung bawal? Apa sebabnya tudung bawal? Okey, cuba kamu search kenapa orang cari tudung bawal. Apa sebabnya orang cari tudung bawal ni? Tudung bawal macam manakah yang orang suka mungkin. So inilah input yang kamu boleh guna, okey, untuk kamu buat iklan kamu, dan iklan kamu ni tepat kepada sasaran kamu nak. Kenapa? Sebab pertama tadi, masa kamu sudah tahu jam berapa kamu perlu iklan. Okay. Bukanlah maksudnya waktu-waktu siang kamu tidak beriklan. Beriklan waktu siang ni pun kamu beriklan juga. Tapi fokus kamu adalah pada waktu yang ramai orang online di Google ni, masa ni. Alright, kamu sudah tahu masa, kamu sudah tahu kawasan. Spesifik lagi ke lokasi kamu sudah tahu. Okay. Dan juga kamu tahu apakah poin-poin penting yang orang cari dekat Google ni. Maka kamu dapat hasilkan satu iklan yang tepat kena dengan apa yang mereka nak dekat Ajil. Macam gitu. Okay. Bila saya cakap tadi, bila kita ambil iklan ni, kenapa iklan kita sendu? Sebab iklan kita tidak kena kepada sasaran dia. Lari pada sasaran. Orang pun ignore lah iklan kita. Ignore lah. Sebab tidak kaitan dengan dia pun, tak minat pun. Tapi kalau kita buat iklan kita kena pada sasaran dia, orang akan ambil perhatian, orang akan engage dengan iklan kita. So iklan kita tidaklah sendu. Okay. Cuma saya cakap tadi, kena konsisten buat posting lah. Dekat grup contohnya, kena konsisten buat posting dekat grup 3-4 kali sehari. Sama juga Facebook page. Dekat page kita pun pastilah aktif dengan posting-posting kita. Tapi tidaklah semestinya kita posting pasal jual saja. Mungkin banyak benda kita boleh share dekat Facebook page kita. Alright? Boleh faham guys? Okay? Boleh So, ini baru satu tools, okay, dekat Facebook tadi saya share tadi, kamu boleh gunakan schedule post dekat Meta Business Suite tadi, apps tu kan. Kedua, kamu guna groups. Alright. Dan beberapa features lagi dekat Facebook yang kita boleh guna dekat Facebook personal, okay. Antaranya lah, kamu sudah tahu groups, kamu juga boleh menggunakan Facebook Marketplace, okay. Kamu juga boleh menggunakan apa lagi? Facebook, tahu kan? Facebook Marketplace kan, tahu kan? Yes, features ni pun percuma juga Facebook Marketplace. Kita boleh guna juga apa lagi yang zero cost marketing dekat Facebook. Cuba share, cuba. Yes, kita boleh guna story. Yes, story. Kenapa story ni menarik? Sebab story ni bila kita up post kita dekat Facebook personal kita, even sekarang page pun dan Instagram pun semua ada sudah story, maka dia akan keluar dekat bila orang masuk Facebook dia akan nampak kita punya story pertama dulu. Bayangkan kalau kita setiap sejam, setiap 15 minit kan kita update kita punya story kan, dia akan sentiasa berada di tempat pertama. Bila orang buka Facebook dia nampak kita punya story sudah. Lama-lama bila dia nampak, dia pun mau tahu apa sebenarnya kita jual ni. Yes, itu kelebihannya story. Okay. Apa lagi kita boleh guna? Okay, groups, Facebook Marketplace. Okay, ini semua saya akan tunjukkan nanti next module. Okay, selepas kita rehat nanti. Okay, saya just mau share dulu. Kita guna groups, kita guna Facebook Marketplace. Facebook Marketplace lebih kurang macam Shopee lah, macam Lazada. Cuma dia guna dekat platform Facebook je. Tapi memang berkesan juga. Sebab saya pun sendiri pun kadang-kadang beli barang dekat Facebook Marketplace. Sebab kenapa? Sebab dia dekat dengan kita. Seller tu dekat dengan kita. So kita rasa macam percayalah. Kalau jauh-jauh kita takut nanti orang scammer pula kan. Okay. Lepas tu kita guna story. Okay. Lepas tu kita boleh guna live Facebook. Kamu tengok, bayangkan. Kalau tengok sekarang orang jual bundle ke apa semua kan, orang akan buat tengah malam. Kan? Orang buat tengah, perasan kan tidak? Yes, kan? Orang buat tengah malam. Sedangkan kita rasa waktu malam ni mana orang mau tengok, orang tidur. Tapi tidak. Sekarang ni sudah terbalik. Dunia sudah terbalik. Waktu malam ni orang aktif. Online lah, apa benda, apa semua lah. Sebab tu orang berjual pada waktu tengah malam. Kalaulah contoh, mereka berjual waktu-waktu malam ni, tidak ada sambutan, tidak ada sales, tidak mungkin dia akan teruskan waktu malam lagi. Tapi kita tengok setiap hari ada saja orang live dekat Facebook ni. Lepas sudah live tu dia akan share ke grup-grup yang ada supaya lagi ramai orang tengok dia punya live tu. Itu strategi sebenarnya. Itu saya akan kongsikan selepas ini modulnya, okey. Yang penting saya akan share ni benda dulu. Okey, boleh guys? Okey Alright, so kita rehat dulu dalam 5 minit. Lepas ni kita akan masuk topik seterusnya. Kita akan share je macam mana kita nak guna Facebook Marketplace, macam mana kita nak guna story, macam mana strategi yang kita nak guna, macam mana gambar, ayat yang kita nak guna, macam mana kita nak guna buat live, okay, selepas ni, okay. So, okay, see you guys selepas ni. Kita rest 5 minit, okay. Alright, Assalamualaikum.